Assalamualaikum dan salam satu Malaysia bersama saya Muhammad Syarizam Awang dalam Semasa 10. Pengumuman GrabCar sebagai penyedia pengangkutan rasmi Sukansi ke-29 baru-baru ini bukanlah satu isu besar. Perkara itu belum pun mendapat kelulusan Parlimen mahupun diberi lesen daripada Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD. Bagaimanapun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Nancy Shukri menyifatkan usaha GrabCar itu sebagai membantu menyumbang kebaikan kepada usaha-usaha kerajaan. Inisiatif itu turut membuka peluang kepada pengusaha GrabCar untuk mempromosikan perkhidmatan mereka. Tidak ada menjadi isu sangat kerana apa yang menjadi kebaikan untuk mereka yang nak berniaga dan juga asalkan mereka menjagakan keselamatan bernama penumpang mereka dan dari segi kebersihan dan juga menunjukkan amalan yang baik dalam negara kita. InsyaAllah kita, saya rasa GrabCar boleh teruskan saja, lagipun mereka bukan mengecaskan apa-apa. Beliau sebelum itu menghadiri majlis penyampaian sumbangan Ramadan kepada 76 orang menerima bagi zon Sungai Apin bertempat di Masjid Darul Taqwa, Kampung Sungai Apin, Simunjan. Tambah beliau, pihak kementerian pastinya tidak teragak-agak untuk menerima mana-mana pengusaha teksi yang ingin mengikut langkah GrabCar asalkan mereka sanggup untuk menyediakan perkhidmatan tanpa bayaran. Rang Undang-Undang Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan Pindaan 2017 bagi membolehkan perkhidmatan e-hailing seperti Uber dan GrabCar adalah perkhidmatan awam yang sah akan dibacakan untuk kelulusan di Parlimen Julai ini.